tapi macam kucing. So peace, peace. Peace. Peace dia tak jadi. Tangan dia sengit. Tangan dia sengit. Kau nak buat peace tak tegak. Asal kau kangkang. Dekat sebelah. Peace. Senyum, senyum. Video. Dah. Yap. Agak seorang. Asa berlampu ayah. Bless. Pusing, pusing. Tengok rambut panjang tak? Rambut pusing. Sini, tengok. Peace.